Biar betul ada vegetarian food court. Ya, dekat Taman Makmur Cheras KL. Saya pun first time datang sini. Jom kita tengok kat dalam ada jual makanan-makanan yang macam mana. Jom. Okey, kita masuk-masuk je boleh nampak ada orang jual macam noodles, bahan-bahan vegetarian semua. Lepas tu ada orang jual economy rice ataupun macam breakfast lah. Ada macam-macam lauk kita boleh nampak macam nasi ganda juga. Tapi semuanya vegetarian, buat daripada tumbuh-tumbuhan. And then kalau kita jalan lagi sikit kita boleh nampak ada macam yong tauhu, ada bahan-bahan goreng and all that. Hai. And then kita boleh nampak ada jual dumpling, ada jual pau, macam-macam jenis pau semuanya vegan. So and then kalau kita jalan lagi sedikit, kita boleh nampak ada nasi lemak, prawn mee, jawa mee, kari mee, miso, wonton mee and all that. Jalan lagi sikit kita boleh nampak ada mee kari, ada hakka yong tauhu, ada burger, ada kari puff. Lepas tu jalan lagi sikit kita boleh nampak ada bak kutih. Ada bak kutih, ada chicken rice. Kita boleh nampak lauk-lauk dia. Ada macam-macam makanan. And then kalau kita ke belakang lagi sedikit kita boleh nampak ada noodle stall yang fokus jual mi saja. Hokkien mee lah, Cantonese style mee lah, black pepper udon lah, lor mee lah, seafood fried noodle lah. Imagine semua ni adalah vegetarian macam-macam option. Boleh makan dekat sini. Harga dia pun sangat berpatutan. Semua dalam RM8, RM7. Lepas tu dekat kedai ni pula semua fokus makanan Penang. Ada Penang kari laksa, ada Penang authentic raw mee, ada Penang prawn mee, ada perpia. Lepas tu ada juga jus-jus air-airnya. And then kedai yang last kita ada Indian food. Kedai yang sangat basic, humble. Ada jual wadi, ada jual kari puff, goreng pisang. Yang ni saya tak pasti berapa orang tahu ni kacang kuda. Saya pernah buat resepi ni juga. Ada nasi lemak, mie goreng and all that. Ada rojak mie and all that. So, kita dah tengok banyak kedai, banyak makanan. Tapi sekarang actually saya tak adalah lapar sangat. Mungkin saya fikir dulu saya nak order apa. இந்த கடையில் என்ன ஸ்பெஷலாக வச்சுருக்கீங்க? இடியாப்பம் இருக்குது, வடை இருக்குது, இதை தவிர்த்து ரோஜாவும் இருக்குன்னு இருக்கு. ரோஜா ஸ்பெஷலா? ரோஜாவில் என்னென்னலாம் போடுவீங்க? ரோஜா மீ தனியா இருக்கு, ரோஜா குவே தனியா. ஓகே, என்ன வித்தியாசம்? மீ வேணும்னா மீ போடுவோம், ஓகே குவே. ஓகே, அப்புறம் எவ்வளோ நாளாக வியாபாரம் பண்ணுறீங்க? 3 வருஷம். 3 வருஷமா? ஏன் திடீர்னு வெஜிடேரியன் ஃபுட் வியாபாரம் பண்ணணும்னு ஆசை? எனக்கு வெஜிடேரியன் ரொம்ப ஆசை. நீங்கள் வெஜிடேரியனா? ஓகே ஓகே, ஒண்டி தான் செய்கிறீங்க? சில சமயத்தில் ஹஸ்பண்ட் அந்த மாதிரி வந்து ஹெல்ப் பண்ணுவோம். ஓகே சரி, எனக்கு ஒரு ரோஜா போட்டு கொடுத்துருங்கக்கா, இங்கே சாப்பிட்டேன். RM6 untuk satu plate rojak. Saya tak suka mie. Kalau nak mie RM7.5 lah. So jom kita makan. Ada sengkuang, ada timun, ada kuih rojak dengan ada tauhu lah. So siapa yang tak nak makan heavy sangat boleh makan macam saya lah. Okay, tempat ni macam-macam pilihan. So I pun macam confused saya nak makan mana. Tapi last saya rasa macam nak makan rojak. RM4.5 kan? Air pun dah macam harga rojak pula. By the way, rojak RM6 korang rasa murah ke mahal? Kita dah makan dah pun, dah kenyang pun dah kenyang. Tadi ada sempatlah bersembang-sembang dengan orang yang berniaga dekat sini. Tempat ni dah hampir 30 tahun orang berniaga dekat sini. Dan suatu ketika dulu tempat ni ada orang jual vegan food, ada yang jual makanan yang bukan vegan. Tetapi lama kelamaan disebabkan vegetarian vegan food punya demand lebih tinggi, orang-orang yang jual daging semua tak ada bisnes sampai diorang berpindah dari tempat ni. Dan tempat ni jadi full vegetarian food court. So you all boleh datang dekat Taman Makmur Cheras. Dan betul kan Taman Makmur Cheras? Taman Cheras Makmur KL ya. Untuk enjoy varieties of vegetarian food. Jangan risau, semua adalah diperbuat daripada makanan-makanan yang berasaskan tumbuhan. Except ada certain kedai ada telur. Tapi tak semualah. So you all boleh check and then eat if you are vegan. So tu je lah. Bye.
Saya dah lupa, ada tak mana-mana makanan vegan yang murah dekat area Cheras? Sila komen so that saya boleh terja next time. Dan siapa-siapa pernah makan dekat sini, sila komen what you guys think about the food here. Okay, kita jumpa dekat episod yang lain.